Aku enggak pernah jadi kok gini. Oke, rehat tuh. Ya, lu ya, lu, Ji. Ambil apa? Tukar kan, Ji. Ayo. Ayo, Simon mau mati. Apa? Ayo, ayo. Ayo. Benar. Tepi, tepi dah. Mau Ji terpelanting. Tadi. Tak apa-apa, Ji. Tahan kau, Ji. Tak apa-apa. Kekoi, tak kena tu, Ji. Ramzi, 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 Ramzi. Ramzi, Ramzi, Ramzi. Ramzi, Ramzi. Ramzi, Ramzi. Ramzi, Ramzi. Check up. Yo, kat lawas ni ni. Check up. Check up dah bahaya itu. Check up dah bahaya.